lagi kita dalam video kali ini. Saya Syaiham Ibrahim, Setiausaha Syarikat Malaysia dari MSIB Corporate Consultancy Sdn Bhd. Dalam video kali ini, saya nak membincangkan berkenaan dengan topik bila syarikat Sdn Bhd dah tak berjalan, apa nak buat. Okey, topik ni sangat popular. Di mana apabila sesebuah syarikat tu kalau dia berjaya, itu kita dah tak ceritalah. Tapi macam mana pula kalau syarikat tak berjaya, syarikat tak berjalan, ya? Mungkin apa yang dia plan di peringkat awal tak mendatangkan hasil. Apa yang dia rancang di peringkat awal nampak macam ada kejayaan, tak berjaya. Dan akhirnya syarikat tidak lagi menjalankan aktiviti perniagaan. Syarikat dah stop perniagaannya. Mungkin syarikat itu rugi, mungkin syarikat itu banyak keluar duit, ya, daripada duit masuk ataupun tak ada duit masuk, menyebabkan syarikat itu totally tidak berjalan. So, apa yang nak dibuat? Okey. Apa yang saya biasa tengok, apa yang biasa berlaku kadang-kadang, terutamanya di kalangan usahawan yang mana datangnya daripada perniagaan enterprise, di mana mereka bertindak membiarkan saja syarikat Sdn Bhd mereka begitu saja dengan harapan syarikat Sdn Bhd akan tertutup sendiri. Betul ke macam tu? Boleh tak kita biarkan saja syarikat itu berjalan tanpa kita tutup? Okey. Apa yang saya nak beritahu kepada anda semua? Saya nak tarik perhatian anda semua bahawa amalan ataupun tindakan tersebut adalah salah. Tindakan membiarkan syarikat Sdn Bhd anda terus menerus wujud tanpa anda tutup secara formal di SSM adalah satu tindakan yang sangat salah. Sebab apa? Sebabnya begini, tuan-tuan. Syarikat Sdn Bhd, salah satu cirinya adalah perpetual succession. Syarikat Sdn Bhd akan terus menerus wujud selagi mana syarikat itu tidak ditutup secara formal di SSM. Syarikat tidak akan tertutup walaupun dengan kematian semua pemilik. Syarikat tidak akan tertutup dengan pertukaran kesemua pemilik. Akan tetapi syarikat Sdn Bhd hanya ditutup apabila pemiliknya menutup secara formal di SSM. So, apa yang berlaku sekiranya syarikat itu terus menerus wujud tanpa ditutup? Okey, syarikat Sdn Bhd dia tak macam enterprise. Syarikat Sdn Bhd dia ada komitmen yang perlu dijelaskan. Komitmen yang pertama ialah komitmen terhadap syarikat setiausaha, iaitu yuran syarikat setiausaha. Yuran syarikat setiausaha ni ada seawal syarikat itu ditubuhkan lagi. Sampai mana? Sampai syarikat itu ditutup ataupun ditukar syarikat setiausaha baru. Tukar syarikat setiausaha baru kena bayar kepada syarikat setiausaha baru pula, ya. Okey. Lepas tu dia ada komitmen pula perlu hantar laporan tertentu kepada SSM dan juga LHDN. Laporan ini kalau tak hantar, syarikat boleh dikenakan denda lewat. Syarikat boleh dikenakan compound, syarikat boleh dikenakan penalty, syarikat juga boleh di blacklist oleh pihak SSM. Jadi, komitmen-komitmen ini, kalau syarikat tidak ditutup, syarikat perlu bayar. Syarikat menghadapi implikasi perundangan sekiranya tidak mematuhi peruntukan di bawah Akta Syarikat 2016 dan juga Akta Cukai Pendapatan. Sebab itulah kenapa saya bagi tahu bahawa sekiranya anda tidak lagi menjalankan syarikat anda oleh kerana apa jua sebab sekalipun, ya, sebab rugi ke, sebab tak berjaya ke, sebab dah plan yang asal tak menjadi ke, apa saja, yang penting anda perlu tutup secepat mungkin syarikat tersebut di SSM. Jangan biarkan syarikat tersebut dibiarkan macam tu saja dengan harapan syarikat tersebut akan tertutup. Tidak, syarikat tidak akan tertutup. Syarikat tidak akan tertutup melainkan anda tutup secara formal. Secara amnya, terdapat dua cara untuk menutup syarikat anda di SSM. Yang pertama, anda pergi terus ke SSM, isi borang tertentu dan buat bayaran tertentu, dan mereka akan proses permohonan anda. Dalam tempoh tertentu, syarikat anda akan ditutup. Cuma, saya tidak sarankan cara yang pertama ni, disebabkan SSM mempunyai peraturan-peraturan tertentu. Mungkin anda tahu, mungkin anda tak tahu. Mungkin mereka beritahu, mungkin juga mereka tak beritahu. Di mana sekiranya anda tidak mematuhi peraturan tersebut. Satu contoh, ya, peraturan mereka ialah pedak kapital, modal berbayar syarikat anda tidak boleh tinggi. Persoalannya berapa tinggikah tinggi?
Ha, yang itu menjadi satu masalah. Jadi sekiranya anda tidak mematuhi peraturan-peraturan yang mereka tetapkan, dokumen yang anda hantar tadi akan dihantar balik kepada anda untuk tujuan anda jawab balik, anda patuhi apa yang mereka nak, hantar balik kepada mereka. Dan proses inilah menyebabkan kadang-kadang ada pihak usahawan yang tak tahu macam mana cara nak jawab, akhirnya membiarkan macam tu aja. Jadi masalah tetap tidak selesai. Sebab tu saya sangat sarankan anda pergi kepada cara yang kedua. Cara kedua ialah mendapatkan khidmat syarikat setiausaha yang berpengalaman dalam menutup syarikat senyap hati SSM. Syarikat setiausaha yang berpengalaman boleh membantu anda menutup syarikat anda dengan jayanya, dengan mudah, tanpa anda perlu fikir lagi berkenaan dengan masalah anda. Sekiranya anda mempunyai masalah, susah nak cari syarikat setiausaha mana yang berpengalaman ni, apa kata anda hubungi saja MSIB, Corporate Consultancy Sdn Bhd, dengan menghubungi kami di talian yang tertera di bawah. Sehingga berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Saya Syaiham Ibrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera.